Setiausaha Agung DAP, Loh Siew Fook, tidak menolak kemungkinan partinya menjalin kerjasama dengan UMNO kerana segalanya mungkin dalam politik. Bagaimanapun, sebarang kerjasama hanya akan berlaku selepas pilihan raya umum seterusnya. Loh berkata politik Malaysia mengalami perubahan drastik sejak PRU 2018, terutamanya dengan ketiadaan parti dominan tunggal dan kemungkinan kerjasama antar parti berbeza menjadi lebih tinggi. Kebelakangan ini, DAP dan rakan komponen Pakatan Harapan, PKR dan Amanah telah bekerjasama dengan UMNO dan pemimpinnya dalam perkara seperti penyingkiran Ahmad Faizal Azumu daripada Jawatan Menteri Besar Perak dan Memorandum Persefahaman antara Pakatan Pembangkang dengan Perdana Menteri Ismail Sabri Yaakob. Beliau berkata DAP terbuka untuk bekerjasama dengan mana-mana pihak yang mempunyai agenda sama. Berhubung pendirian DAP mengenai calon Perdana Menteri, Loh berkata parti itu teguh berdiri di belakang Anwar Ibrahim walaupun beliau tidak menolak keperluan untuk bertolak ansur jika tiada parti mendapat majoriti jelas selepas PRU 15.